Transit, okay? Berumur 30 tahun, baru 30 tahun dan beliau merupakan student eh. Masih. Mari start 1 2 3. Ah, itu dia penonton pertama. Kita berikan tepukan kepada beliau. Okay, bujur Janis. Eh, Tamil lah. Bujur ikan ais. Ji, ya nak pergi. Kita nantikan penonton yang kedua. Gambar kurut di ilan ya. Kevin McLachlan from Canada. Okay, good to go. Yeah, itu dia. Berikan tepukan kepada beliau. Cantik baru dia. Hai Gubik. Okey.